بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله العظيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي ما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته apakah أن tuan-tuan dan puan-puan di luar semoga tuan-tuan ha, dan puan-puan berada dalam keadaan sihat walafiat ha, bahagia bersama keluarga yang tercinta Alhamdulillah tuan-tuan masih lagi bersama saya Ustaz Muhammad Arif ha, dalam program My Quran Time Baca Faham Amal Dah dan Alhamdulillah hari ini juga adalah hari wukuf ya, hari wukuf bagi uh, mereka yang berada di Mekah kan kita mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan urusan mereka memberikan taufik dan hidayahnya kepada mereka dan apa memberikan keselamatan dan kesejahteraan agar mereka dapat pulang ke tanah air insyaallah taala pada hari ini saya ditemani oleh sahabat saya al fadil ustaz termizi ustaz termizi apa khabar ustaz alhamdulillah fadil ustaz alhamdulillah alhamdulillah masyaallah ana Hujung-hujung ni Anak teringat Ke abang Long kita lah Allahuakbar Apakah abah lah Abang Long kita Itulah Al-Fadhil Ustaz Afaz al kita Ya yeah, yeah. Menjadi salah seorang uh, Duyufur Rahman Allah Yang dijemput oleh Allah Taala Untuk bersama dengan Jutaan manusia yeah, Yang kini yeah. sedang berwukuf Di Arafah kan Betul betul Jadi betul. Uh, Doktor ya Nanti mungkin boleh Kongsikan dengan kami Kalau macam Yelah saya uh, Betul sahabat-sahabat semua Yang tak berpeluang Untuk saat ini Berada di Arafah mungkin ada amalan yang ya, yeah. ah, insyaallah insya kita, kita, akan kongsikan bersama insyaallah insya taala. Insya Terima kasih ustaz. Betul. Yalah bila lama sangat abang Nong kita tak ada ustaz Fas ni tak ada rasa rindu rasa. Subhanallah. Betul, betul. tak? Saya yakin tuan-tuan di luar sana pun tertanya-tanya bila lah ustaz Fazrul nak balik. Masya Allah, masya Kalau masya dia balik awal sangat tak jadi pula hajinya tak. Jangan jangan. Dia kena tunggu dululah. Ah, ah. Tapi apa-apa pun alhamdulillah tuan-tuan, semoga -tuan, ya. -tuan, tuan juga dikurniakan peluang betul. oleh Allah Subhanahuwataala untuk Diterima sebagai tetamu sebagai Do Yufar Rahman. Insya Allah pada hari ini kita akan membaca uh, muka halaman yang ke 542, ya, yeah, yang mana insya Allah uh, ia adalah surah yang baru, uh, Iaitu surah Al Mujadalah ataupun Al Mujadilah, ya. Yeah. Yeah. Uh, Uh, jadi kita mula dahulu uh, majlis kita ini dengan doa ringkas Allahumma, Allahumma, Allahumma. alimna ma yanfa'una wanfa'na wa bima 'allamtana wazidna 'ilma, Ilma. Amin, jangan lupa tuan-tuan untuk like dan share Ha, apa yang akan uh, apa kita kongsikan sebentar lagi kerana benda yang baik ni perlu dikongsi lebih-lebih lebih-lebih lagi ilmu ha, agar mereka yang di mereka yang di luar sana juga mendapat kebaikan jadi sebelum kita pergi dengan lebih jauh ha, kita lihat dahulu sinopsis untuk kumpulan-kumpulan ayat yang akan kita ceritakan sebentar lagi ha, yang pertama adalah kumpulan ayat yang pertama adalah ayat ayat 1 hingga ayat 4 ya berbicara tentang zihar dan kafarahnya Sementara ayat kelima dan keenam menceritakan tentang ancaman terhadap Allah, terhadap orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. itulah dia itulah dia ayat-ayat yang mana insya-Allah kita akan bincangkan sebentar lagi tetapi sebelum kita mentadabbur seperti biasa kita nak dengar terlebih dahulu bacaan ayat-ayat yang suci ini saya mempersilakan ustaz dan Mizi untuk membaca kalau boleh ustaz daripada ayat satu sampailah ayat yang keempat ha, Kita minta panjang sikit Awal-awal ni Masya Allah, Nak ambil berkat awal tu Masya Masya Allah Masya Allah Masya Allah Terima kasih al Ustaz Dr. Muhammad Arif sahabat saya guru saya dan juga sebagai apa guru untuk kita semua untuk berkongsi dan kita yang kita berada di juzuk uh, masuk juzuk 28 hari ini Dr. Ya ya alhamdulillah. Tinggal Mas... berapa juzuk lagi? 28, 29, 30. Cepat masa berlalu. Tiga juzuk sahaja lagi. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Masya Jadi mudah-mudahan seperti kata Dr. tadi, moga-moga ibu-ibu, ayah-ayah, sahabat Al-Quran semuanya, ya, tuan-tuan dan puan-puan terus dipermudahkan Allah SWT bersama dengan Al-Quran dan doa kita. Pasti kita nak mohon agar Allah SWT jemput kita nanti berada atau menjejakkan kaki ke uh, Tanah Suci Makkah dan juga Madinah. Amin ya Rabbal al Alamin. <coughs> kita nak mulakan bacaan kita uh, surah Al-Mujadalah ataupun Al-Mujadilah ayat yang pertama sehingga ayat yang keempat panjang lah. Subhanallah kita cuba kita baca sama-sama insyaallah dengan bacaan uh, murattal hijaz a'udzubillahi <tuh> minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim قد سمع الله قولا التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن امهاتهم إن وانهم ليقولون منكرا من القول وزورا وان الله لعفو غفور وَالَّذِينَ يُظَاهِرُونَ مِن نِّسَائِهِمْ ثُمَّ يَعُودُونَ ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا قَالُوا فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما قبيل. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتمايل. فمن لم يستطع فاطعام ستين مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Sesungguhnya Allah telah mendengar dan memperkenan aduan perempuan yang bersoal jawab dengan mu, wahai Muhammad mengenai suaminya, sambil dia berdoa merayu kepada Allah perkara menyusahkannya. Sementara Allah sedia mendengar perbincangan kamu berdua. Sesungguhnya Allah maha mendengar, lagi maha melihat. Ayat ini tuan-tuan menceritakan tentang satu kisah yang berlaku pada zaman Nabi saw di antara Khawlah binti Faleba dan juga suaminya Aus bin Samit radhiyallahu anhuma. Jadi apa yang berlaku adalah berlakulah sedikit pergaduhan ha, antara Khaulah dan juga suaminya. Di mana pada ketika itu suaminya mengucapkan zihar, Ustaz, yeah. mengucapkan zihar. Apakah itu zihar kita akan ceritakan sebentar lagi. Dia mengucapkan zihar kepada Khaulah. Dan bila mana dia mengucapkan zihar, maka kalau mengikut adat orang Arab pada ketika itu ha, kalaulah mana-mana isteri yang diucapkan padanya zihar maka isteri itu telah tertalak dengan talak bain bukan talak satu bukan talak dua tetapi talak yang bain maksud dia talak yang dah tiga kan maksud dia memang cerai-cerai terus maka bila mana telah diucapkan kepada khaulah ucapan zihar tersebut beliau pergi menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang disebutkan pada Nabi SAW, dia bertanyakan tentang hukum, bagaimana statusnya sebagai seorang isteri sekarang. Maka ketika itu Nabi SAW pada mulanya mengekalkan hukum iaitu uh, khawlah ini telah tertalak. Kemudian khawlah mula mempersoalkan. Kerana apa? Kerana khawlah ini umurnya telah lanjut. Suami dia juga umurnya tengah lanjut kan. Jadi Khawlah mempersoalkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hukum tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat yang pertama ini. Ah ha, sehingga ayat yang keempat. Di mana kalau kita lihat Allah Subhanahu wa taala menyebut qad sami'a Allahu qawlallati tujadiluk. Allah telah mendengar kata-kata perempuan yang mempersoalkan ke kamu bukan berdebat tak adalah berdebat macam tidak sesuai pula kita nak katakan berdebat tetapi kerana ialah kita faham sebagai seorang perempuan Betul. jadi bila dia tahu status isterinya itu hmm. telah tiada maka dia dengan perasaannya Betul. dia pergi berjumpa dengan Nabi SAW Sosial. mengharapkan ada penyelesaian Betul. di situ kan wa taki ila Allah kan kemudian dia juga mengadu kepada Allah berjumpa dengan Nabi SAW Ha? bila dia mendengar bahawa statusnya sebagai seorang isteri telah terbatal maka dia mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah menurunkan ayat ini menjelaskan hukum zihar yang mana kita akan bincangkan sebentar lagi ha? tetapi apa yang kita nak fokus pada ayat yang pertama ini adalah ayat qad samia menarik ayat ini qad samia Allah mendengar Allah mendengar kan ada sebuah hadis di dalam sahih bukhari menyebut bahawa Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha bila mendengar ayat ini, beliau berkata alhamdulillah. Kan? kata alhamdulillah yang mana Allah ni Maha mendengar. Aisyah kata ketika Khawlah sedang berbincang dengan Nabi SAW, Aisyah berada di dalam rumah yang sama. Tetapi Aisyah berada di penjuru macam jauh sikit. Aisyah kata, aku nak dengar pun, aku cuba nak dengar apa yang dibincangkan oleh Khawlah dan Nabi, itu pun aku terlepas banyak benda. Aku terlepas banyak benda. Tetapi ketika mana diturunkan qada samia Aisyah kata masya-Allah. Aku yang duduk dekat tak leh nak dengar tetapi Allah mendengar. Subhanallah. Dan Allah mendengar setiap butiran apa yang disebutkan oleh Khawla. sebab itu para ulama menjelaskan bahawa surah al-mujadalah ini surah al-mujadalah ini hendak menegaskan keilmuan Allah Subhanahu wa taala. Allah mendengar segala apa yang dibincangkan dan Allah mengetahui segala apa yang berlaku qad sami'a Allah mendengar kan ya, kalau kita pergi pula kepada khaulah perempuan yang mengadu itu alhamdulillah masalahnya selesailah yang mana kita akan jelaskan dalam ayat-ayat yang selepas ini tetapi saya nak bawa dahulu ada sebuah kisah antara khaulah ni dengan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu insyaallah Umar ni pada ketika mana dia telah menjadi khalifah ketika mana dia telah menjadi khalifah jadi khalifah ni seorang pemerintah seorang yang berkuasa kan Umar berjumpa dengan siapa dengan seorang perempuan yang tua dan Omar mendengar nasihat daripada perempuan tua tersebut. Dan Omar duduk diam, dengar je. Perempuan itu perempuan, tua itu pula menasihati Omar agar bertakwa kepada Allah. kan? dia, dia nasihat benda-benda keagamaan lah. Benda-benda agar Omar menjaga amanah. Dan Omar diam dan dengar. Omar diam dan dengar. Maka ketika itu, para para sahabat yang lain yang bersama-sama dengan Omar. Kalau kita, kita nak kata dia punya pegawai-pegawai ha, tinggi betul, dia lah, dia pemerintah betul. ada pegawai-pegawai tinggi dia. Jadi bertanya kepada Omar, Omar, kan? Hmm. Siapa perempuan ni yang kau nak duduk hmm. dengar kat sini kan? Betul. Kali Omar kata kepada mereka, kau tak kenal ke? Ini khaulah, ah. kan? Kalau lah khaulah ni nak menahan aku daripada <laughs> pagi sampai ke tengah hari Sanggup. suruh aku dengar <laughs> apa yang dia cakap, nescaya aku akan dengar. Subhanallah. Kerana apa? Uh -uh. Kerana Allah mendengar tidak apa ialah. yang khaulah cakap, ya, masakan Umar tidak mahu mendengar. Jadi nampak tak di situ Masya bagaimana tadabur Umar pada ayat ini membawa dia kepada memuliakan khaulah itu sendiri. Jadi menarik. Kada sami Allah, qawla lati tujadiluka fizawjiha, wa tashtaki ilallah, wallahu yasma'u tahawurakuma, dan Allah mendengar percakapan kamu berdua. Tidak ada satu perkataan sebutir perkataan pun yang terlepas daripada pendengaran Allah Subhanahu wa taala kerana itu Allah menyebut pada hujung ayat yang pertama innallaha samiun basir sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat kemudian Allah jelaskan permasalahan yang dibawa oleh khawlah iaitu tentang masalah zihar hmm. alladhina yudhahiruna minkum min nisaihim pada ayat yang kedua orang-orang hmm. yang ziharkan isterinya daripada kalangan kamu adalah orang-orang yang bersalah ha? ma hunna ummahatihim kerana isteri-isteri mereka bukanlah ibu-ibu mereka in ummahatuhum illal lai waladnahum ibu-ibu mereka tidak lain hanyalah perempuan-perempuan yang melahirkan mereka wa innahum la yaquluna munkaran minal qawli wa zura dan sesungguhnya mereka itu memperkatakan suatu perkara yang mungkar dan dusta wa innallaha la'afuwun ghafur dan Allah maha pemaaf lagi maha pengampun jadi inilah penjelasan hukum terhadap zihar. Apakah itu zihar? Zihar seperti mana yang disebutkan oleh para ulama ketika mana suami kaulah itu dia mengucapkan zihar, apa yang diucapkan? Dikatakan engkau ni ke atas aku ataupun engkau ni haram ke atas aku seperti mana belakang ibuku. Ah ha, maksud dia dia menyamakan ibu anggota badan isteri dia ha, dengan ibunya. Dan menurut ulama fiqh ha, bila mana seorang suami ha, menyamakan mana-mana Uh, anggota badan okey ha? bukan sekadar anggota badan anggota anggota badan ibunya uh -huh. tetapi mana-mana perempuan mahramnya uh -huh. ha kalau dia samakan isterinya dengan mana-mana anggota oh. badan perempuan yang merupakan mahramnya Bahagian. maka di situ dan dia niatkan pula dan ada tujuan di sebalik itu uh -huh. zihar. zihar ha memang dia nak mengucapkan zihar uh -huh. maka terjatuhlah hukum zihar uh -huh. ha kalau tuan-tuan nak tahu dengan lebih lanjut kena kena orang kata mengaji kitab lah. sesi lain lah. ah ya sesi lain <laughs> ah, ada my Fiqah time ke oh, mana tahu nanti kan Asbar Allah. Asbar Allah. <laughs> jadi di situ boleh dibincangkan dengan lebih lanjut tetapi pendek kata kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebut mahunna ummahatihim ah perempuan-perempuan itu isteri-isteri yang kamu ucapkan zihar itu mereka mereka bukan ibu kamu maka kenapa hmm. kamu menyamakan in ummahatuhum illallahi waladunahum tidaklah ibu-ibu mereka melainkan wanita-wanita yang telah melahirkan mereka kan wa ha, innahum la yaquluna munkaram min al wa zura apa yang kamu ucapkan itu adalah benda yang mungkar dan satu pembohongan maka di situ kita boleh mengambil hukum bahawa mengucapkan zihar ini adalah hukumnya adalah haram tidak boleh tetapi dalam pada itu juga ha, si isteri telah dibela oleh Allah Subhanahu wa taala kerana dia tidaklah tertalak dengan talak yang ba'in kan tetapi mengucapkan zihar itu adalah hukumnya adalah haram jadi apa yang kita boleh faham di sini ha? sebagai seorang suami kita kena berjaga-jaga dengan apa yang kita ay, kata ay, ay, kerana seorang suami hukum ah ha? kadang-kadang apa yang kita keluarkan daripada mulut kita dia, dia ada hukum. implikasi hukum dia ada implikasi hukum silap kata terjadi zihar mm -mm. kan Betul? silap kata lagi boleh jadi talak masyaallah kan Silap kata lagi Boleh jadi ilak Betul Kan Jadi banyak implikasi hukum Para-para suami di luar sana Kita perlu berjaga Kerana Allah Menjadikan seorang lelaki ini Mampu untuk mengawal emosi dia Sepatutnya uh, Sepatutnya Jadi Bila mana kita marah ke apa Jangan cepat sangat Mengeluarkan kata-kata Yang memberikan implikasi hukum uh. Kalau kita sedang bergaduh juga dengan isteri, bergaduh dengan isteri kita, ke? siapa yang tak bergaduh oh, dengan isteri ustaz. Lagikan apa tu? Lagikan lidah lagi tergigi kita, yeah. kita ini kan ah. pula rumah tangga kita ah, tak salah kata piramdi tu. <laughs> <laughs> jadi kita mana siapa yang tidak pernah bergaduh sesama suami isteri. Kan? Tetapi si suami perlu hmm. menguasai ilmu kesabaran masya-Allah. Jangan mengucapkan benda yang mana sampai ke satu masa kamu akan menyesal. Kadang-kadang jadi ustaz, marah ya. sangat talakkan oh, isteri dia. Allah. Dia talakkan isteri dia. Kan? Lepas tu menyesal. Allah. Kan? Kalau talak pertama tak apalah, <laughs> boleh lagi lah nak rujuk. <laughs> Silap hari bulan tertalak tiga terus. Oh, Allahu Akbar. Allah. Maka seorang suami kena pandai, kena kita kena pandai menguruskan kesabaran. Kalau tuan-tuan sedang bergaduh dengan isteri, kan? Kalau rasa macam marah sangat, uh -huh. diam. Diam je. Ha, kerana itu Nabi SAW kata fal uh, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir yeah. khairan aw aw liyasmut. kalau kamu beriman dengan Allah dan hari akhirat mm -hmm. ha, maka berkata benda yang baik ataupun diam je. Yeah. Lagi lebih-lebih lagi kita tengah bergaduh uh -huh. diam saja. Uh -huh. Kalau rasa macam nak ucapkan benda-benda <laughs> yang gilalah. Kalau tak keluar tahan uh -huh. sangat keluar rumah tuan-tuan. keluar, tuan. ha, keluar rumah Ha? Ha, ini cerita kalau lagi yang pukul-pukul ni lagi harulah. Ha, ha. jangan puan -puan, eh, apa tuan-tuan kena faham, ha. jangan seorang suami janganlah cepat sangat ataupun sebenarnya kalau kita lihat Nabi SAW alaihi wasallam ma daraba imra'atan qat. Nabi SAW tidak pernah memukul seorang perempuan pun kan jadi kalau itulah lelaki yang sempurna kalau kita nak mengikut lelaki yang sempurna kita perlulah mengikut Nabi saw. sebelum kita pergi dengan lebih jauh mm -hmm. kan kita lihat dahulu perkataan pilihan kita pada hari ini. Perkataan kita adalah syaka, syaka. Syakawa, syakawa syakawa yang mana ia bermaksud mengadu mm -hmm. ia disebut tiga kali di dalam di dalam Al Quran ya okay? jadi syaka syakawa dan di dalam di dalam ayat ini Khawlah ha, ataupun al-Mujadilah orang yang mempersoalkan itu mm -hmm. ha, dia mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dan tidak ada tempat yang paling baik untuk kita mengadu Allah, selain daripada Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang disebutkan oleh Nabi Yaqub ya qala inna ma ashku bathi wa huzni Allah. ila Allah aku Masya mengadu kesedihanku Masya itu ha, dan kegusaranku itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita berehat sebentar my Quran time baca faham amal لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك لبيك ما شاء الله ataupun kita kata berkumandang menggemakan di seluruh pelusuk kalau sekarang ini sahabat-sahabat kita ahli, ahli, keluarga kita saudara mara kita guru kita Al-Fadhil Safas pun sedang yeah. berada di Arafah Al-Hajj Arafah tempat yang paling agung ketika mengerjakan atau menunaikan ibadah haji iaitu di Arafah alinya laungannya talbiah bertalbiah Allah akbar menyambut menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala moga-moga kita doakan Uh, seluruh uh, seluruh Rahman uh, dipermudahkan Allah Subhanahu taala dan dikurniakan haji yang mabrur insyaallah taala amin ya rabbal alamin dan kita semua insyaallah uh, satu hari nanti Allah Subhanahu taala akan jemput kita ke sana juga uh, doktor ya insyaallah ya, mudah-mudahan insya jadi sebelum kita menyambung menarik sebenarnya hari ini ya Uh, di, di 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 sebalik tadabbur ada nasihat-nasihat yang sangat penting untuk kita khususnya uh, saya dan juga para soal, ayah para suami uh, untuk kita meneruskan apa legasi kehidupan kita bersama ahli keluarga. Jadi kita nak sambung kejap lagi cuma kita nak tengok sekejap ruangan tajwid apakah kalimah ataupun perkataan ataupun perkara yang kita nak titik beratkan dalam halaman kita hari ini InsyaAllah jom kita singgah sekejap iaitulah menyempurnakan sebutan huruf ra satu dan yang kedua hukum mad lazim kalimi muthaqqal dalam ayat yang ketiga ah mari kita tengok auzubillah minasyaitanir rajim raqabatin min qabli ay yatamassah salakullah nazim pertengahan ayat itu iaitulah pertama kalimah fatahri ru Masya Allah. ada huruf ra yang baris kasrah baris bawah ada huruf ra yang baris dhamah bagi depan dan ada huruf ra yang baris di atas fatahah ada tiga-tiga baris ada fatahri tipis ada yeah fatahri tipis ha, nipis kan bacaan kita jangan fatahri ada setengah bacaan tu fatahri ya ru mungkin sahabat-sahabat kita <laughs> lain macam bunyi <laughs> lain macam bunyi. jadi kena hati-hati fatahri <laughs> satu kemudian ru tebal bagi depan ru bagi depan dan yang ketiga fathah bagi ataslah fatahri ru ru dua tebal satu tipis yang mula-mula tu itu untuk huruf ra dan yang ketiga uh, perkara yang ketiga iaitu mad lazim kalimi mutsaqqal yatamas iaitu huruf mad bertemu dengan selepas dia ada huruf yang bersabdu uh, mim alif itu huruf Mad ataupun alif tu mad kemudian bertemu dengan sin selepas itu atasnya ada sabdu ah, kan jadi baca baca dia berapa rakaat ah pula berapa harakat total ah. berapa ibu ayah sekalian enam harakat No discount Minta maaf uh, Tak ada uh, Jualan murah Tak ada <laughs> tak boleh diskaun betul ah. Kalau masa raya pun tak masa ada. Masa raya pun tak, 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 pun tak ada <tuk> kat kali ni. mesti 6 harakat. Jadi selamat <tuk mencuba, tuan-tuan puan-puan, ibu-ibu ayah sekalian dan yang paling mustahak eh, pernah disebut juga oleh bagi doktor iaitulah kita semak bacaan kita dengan guru. Yang ni kita bertalaqi insya-Allah. sama Wallah. cuba. Terima kasih. Alhamdulillah, minta, alhamdulillah. alhamdulillah. Terima kasih Satun Mizi Fatahdiru ra. Oh. oh, tiga tu. Ayu bawah. Tu. depan tebal Memblik. maksudnya nipis tebal sikit uh, tebal, tebal lagi betul oh tiga peringkat tiga kena cover peringkat. tu Masya Allah, uh, itu Masya memang Allah. kita kena lihat betul betul, betul. jadi alhamdulillah mm -hmm. terima kasih ustaz termizi sekali lagi uh, sebelum saya rasa sebelum kita pergi uh, yeah. untuk bacaan dah ustaz okay? uh, yeah. saya ingin menjelaskan terlebih Silakan. dahulu uh, ayat yang ketiga ini Silakan. dan ayat yang keempat right. uh, agar dia ada wujud kesinambungan Silakan. dia di situ ya okey Uh, ayat yang ketiga Allah Subhanahu Wa Taala menyebut walladheena يُظَاهِرُونَ min نِسَائِهِمْ thumma yauduna lima qalu fatahriru raqaba. Yang mana bagi orang-orang yang menziharkan isteri mereka kemudian mereka hendak kembali. Kan? Ha? Kembali menghalalkan isteri mereka. Kerana bila mana berlaku zihar, isteri itu haram ke atas diri mereka. Dia tidak tertalak tetapi dia haram. Maksud dia tidak boleh berjima'. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan jalan penyelesaian. Apakah jalan penyelesaiannya itu bagi mereka yang nak kafarah mm -hmm. yang nak membayar kafarah nak menyelesaikan zihar mereka benda pertama yang perlu dibuat adalah mem memerdekakan seorang hamba dan ini perlu dibuat sebelum mereka berdua dapat berjimak kembali ataupun dapat okay. yalah mm -hmm. menghubungkan kembali sebagai mm -hmm. suami dan isteri zalikum ha? tu azu nabi itulah yang diajarkan yang diberi peringatan oleh Allah dengannya wallahu bima ta'maluna ta khabir maka Allah maha teliti dengan apa yang kamu lakukan. Jadi pendek kata, kalau kita membuat zihar, terbuat zihar kepada isteri kita untuk kita nak nak batalkan, batalkan zihar tersebut, maka kita perlu membebaskan seorang hamba. Subhanallah. Nak cari mana Soalan Soalannya. <laughs> mana <laughs> nak <laughs> dapat uzat tahu? tak, oh, tak ada. Mana, mana, mana nak dapat? Oh, oh. Jadi, tengok Islam ini bukanlah agama Betul? yang hanya pada zaman dahulu. Ah, Islam adalah agama untuk sepanjang zaman. Allah. Jadi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maha mengetahui. Bukannya Allah tidak tahu bahawa akan wujud satu masa yang tiada hamba sahaya. Kan? Jadi, ah. apa yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ah. ada jawapannya ah. Jadi, famal yajid pada ayat yang keempat. فَمَلَّمْ يَجِدْ فَصِيَى مُشَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَتَمَسَى Maka siapa yang tak boleh jumpa hamba, maksudnya kita semua ni lah, kita semua ni, maka hendaklah dia berpuasa selama dua bulan berturut-turut sebelum Allah. mereka boleh dapat kembali menyentuh satu sama lain dalam erti kata berjima' lah. فَمَلَّمْ mm يَسْتَطِعْ -hmm. Dan barang siapa yang tidak mampu lagi ha, untuk nak puasa dua bulan berturut-turut bulan Ramadan pun tak dapat pun ha, bulan nak, Ramadan pun penat-penat nak it, habiskan itu kira bila nak aya bila nak aya yeah, lepas tu bila nak sambung puasa enam pun liat nak puasa dua bulan berturut-turut tak Allah. boleh berhenti Allah tau dua Allah bulan Allah. tu kena berturut-turut kalau Allah. terpotong kena start balik masya ha jadi kalau tak mampu untuk puasa dua bulan berturut-turut fa ta'am musitina miskina maka Allah. hendaklah ini memberi makan Kepada kepada ha. 60 orang miskin alhamdulillah tengok oh. alhamdulillah adalah ruangnya di situ ya ha, dan kalau alhamdulillah saya lihat mm -hmm. Rupa-rupanya kalau kafarah zihar ini boleh mm. dibayar melalui majlis majlis oh. agama alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. Ha, mereka dah selesaikan dah kan contoh tetapi kalau bagi mereka yang tidak dapat nak berpuasa ha. dua bulan berturut-turut mm -hmm. katakanlah dia oh, nak pergi masuk dia dia nak mengambil ha. yang yang pilihan bukan mengambil tahu dia tidak dia tidak ni bukan ada khiar ha. ha, dia tertib oh. Maksudnya kalau tak boleh nak bebaskan Memangkuan hamba ha. barulah terus se dua bulan betul-betul. <tuk> kalau tak mampu barulah ha? yang ketiga. Katakanlah kalau kita <tuk> ha, memang tak mampu dan hendak membayar, <tuk> <tuk> maka di situ ada majlis-majlis agama -majlis oh, menyediakan ruang. <tuk> dan dia tak berapa mahal pun, Ustaz. Ya, yeah, subhanallah. saya tengok uh, sebentar tadi <tuk> uh, dalam 2 ringgit je seorang oh, rasanya. Ha dalam 2 ringgit. Ah ha, ya, tapi tak tahulah sekarang harga yeah. barang dah naik nak kena <laughs> up sikit kan sebab dia ikut harga beras. <laughs> Betul. Kan? Kalau up sikit pun mungkin kena lah 3 ringgit Allah ke. Allah. Ha, jadi dalam dalam lingkungan yang tu lah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi pendek kata. Ha. Kalau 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 tuan-tuan lihat implikasi zihar ni sangat besar. Masya itu yang Allah. saya sebutkan Betul. tadi. Para suami kena berjaga-jaga. Kita perlu menjaga lisan kita ni. Mulut kita ni perlu jaga. Ha maksud dia perhatikan apakah perkataan-perkataan yang akan membawa implikasi hukum dan kita pegang, kita kenal pasti dahulu dan jangan sebut. Katakanlah sampai ke satu masa tuan-tuan memang memang dah berazam nak talakkan isteri, maka lakukanlah mengikut prosedur. Lakukan mengikut prosedur pergi jumpa dulu pergi ke jabatan mm -hmm. agama kan kadang-kadang ada sesi kaunseling mm -hmm. dan kadang-kadang setengah pasangan ni melalui sesi kaunseling tu dia boleh Betul. berbaik mm -hmm. semula Betul. kan jadi yang tu yang kita perlu jaga kalau kita lihat dalam ayat-ayat ni kan sebenarnya kalau ikut amalan orang yang terdahulu kan zihar itu membawa kepada talak zihar mm. itu membawa kepada talak tetapi Allah mendatangkan satu jalan penyelesaian agar talak itu tidak berlaku apa maksud dia tuan-tuan? Hmm. Maksud dia Islam ini mensasarkan agar perkahwinan yang hmm. dibina itu ha. terus teguh berdiri. Berkekalan, eh? ha, terus berkekalan. Memang kita nak ke arah situ. Betul. Jadi kerana itu Nabi saw ha, dan sebelum Nabi saw di dalam Al Quran juga telah mendatangkan pelbagai ajaran-ajaran yang mana hmm. kita boleh apply dalam kehidupan kita berumah tangga. Betul. Ha, kalau tuan-tuan ingat lagi di dalam Surah An Nisa, uh -oh. Wa ashiruhul Nabil uh, ma'roof. Ha, kemudian kita lihat kepada hadis Nabi Sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi Sallallahu alaihi wasallam bersama dengan isteri-isteri baginda dan sebagainya. Okey, saya yakin tuan-tuan sekarang mula bertanya-tanya bila Ustaz Tirmizi nak baca ni. Allah. <laughs> Doktor Arif ni kena berhenti sekejap bagi laluan ni. Apa? <laughs> Jadi saya berhenti sebentar untuk kita mendengar halwa telinga Allah kita pada hari Allah. ini, saya mempersilakan Ustaz Tirmizi untuk membaca ayat yang kelima sehinggalah Allah. ayat yang keenam sebelum kita sambung semula tafsir yang kita bacakan tadi Fadhil tafadhal masykura jazakumullah khair masyaallah pengasihan Masya Fadhil Ustaz Dr Arif galik eh galik <laughs> tu sebab sebab banyak belajar hari ini ha, tadabbur hari ini ada peringatan dan sebagainya mudah-mudahan eh amin alhamdulillah kita dapat pengajarannya insyaallah jadi tuan-tuan puan-puan ibu-ibu ayah-ayah sahabat al-Quran Dikasih Allah Subhanahu wa taala kita berbaki dua ayat iaitu kita nak baca ayat yang kelima dan juga ayat yang keenam dalam ayat yang kelima kita nak baca ni kita akan jumpa lagi sekali mat lazim kalimi muthaqqal. Kalau tak silap saya nanti tuan-tuan dan puan-puan ibu ayah sekarang boleh cari ya dalam halaman kita ini hari ini ada tiga tempat mat lazim kalimi muthaqqal. Ha. Satu tadi dah kongsi masa tajwid. Dua kita nak baca sekarang ni ayat yang kelima, satu lagi duk kat mana. Ha, nanti boleh cari ya. Ha, nah, sama je kalimah dia. Jom kita sambung bacaan dengan bacaan muratal uh, Nahawan, insyaAllah. insya-Allah. اعوذ بالله <ترجمة> من الشيطان الرجيم ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد انزلنا ايات بينات وللكافرين عذاب مهين يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا احصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد Subhanakallahul azim. Subhanakallahul -azim. azim. Sesungguhnya orang-orang yang mereka menentang Allah dan rasulnya. sesungguhnya orang-orang yang menentang perintah Allah dan rasulnya, mereka tetap mendapat kehinaan sebagaimana orang-orang yang terdahulu dari mereka. Kerana sesungguhnya kami telah menurunkan keterangan-keterangan yang jelas nyata dan bagi orang-orang yang kafir disediakan azab siksa yang menghina. Ayat yang ke-6 semasa mereka semuanya dibangkitkan untuk hidup semula oleh Allah pada hari kiamat lalu diterangkan kepada mereka segala yang mereka telah lakukan Allah menghitung amal mereka itu satu persatu sementara mereka telah melupakannya dan ingatlah Allah menjadi saksi akan tiap-tiap sesuatu sebelum kita nak pergi pada ayat yang kelima ni tuan-tuan ha, kalau boleh saya nak selesaikan sedikit ayat yang keempat tadi ya ha? Tadi sebab kita rindu dengan bacaan je Sebab tu kita terpaksa <laughs> potong <Allah>. halfway lah <laughs> ha? Tapi sebenarnya kita <laughs> ada beberapa perkara yang masih saya nak sebutkan Insya tentang Allah. ayat yang keempat ya? Di mana kalau kita lihat ha? فَمَنْ لَمْ يَجِدَ فَصِيَا مُشَهَرَيْنِ مُتَتَبِعِينَ فَصِيَا مِنْ قَبِلِ <يَتَمَصَّى> Maksudnya kalau kita tidak mampu kita sebutkan tadi ha? Untuk membebaskan hamba Maka kita kena puasa dua bulan berturut-turut Kalau tak boleh kita kena apa? Kita kena memberi makan 60 orang miskin. Dzalika litu'minu billahi wa Demikian itu agar kamu beriman kepada Allah dan rasulnya. Wa hududullah dan itulah batasan hukum hakam Allah. Jadi kalaulah kita orang yang beriman, untuk menjadi hmm. seorang beriman inilah hukum-hakam yang ke, yang perlu kita ikut. Hmm. Inilah hukum-hakam yang perlu kita jaga. Bila hmm. kita katakan batasan tuan-tuan, batasan ini bermaksud apa? Kita tidak boleh ceroboh. Hmm. Kita tidak boleh melampaui. Jadi hukum yang Allah letak adalah sedemikian. Jadi janganlah kita melampaui batasan tersebut. Siapa sebenarnya yang biasanya melampaui batasan? Masya-Allah. Hmm. Siapa? Hmm. Orang kafir, kafir. Betul tak? Kerana itu disebutkan selepas itu mm -hmm. walil kafirina azab alim. Kan? Kerana orang kafir ini selalu melampaui batasan. Mereka ini tidak menghormat perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka menolak apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Maka apa balasan yang Allah bagi kepada mereka? Mm -hmm. Mereka akan mendapat azab yang sangat pedih kemudian disebut innal ladzina yuhadunallah ha ini yang ustaz termizi kata tadi mak hmm, apa hmm. tadi ustaz ha uh, ya, ya, pasti bukan mak rempitlah <laughs> <laughs> bukan <laughs> mak lazim kali ni kadang kadang Ingat banyak mak, dia banyak sangat mat. Ya. Yeah. Jadi lupa kadang-kadang betul. Terlalu, jadi lagi-lagi mat kilau Tengah famous suatu saat. Ah, masalah mat kilau pula keluar <laughs> ah, kan. Ha ah, jadi mat lazim kalimi mutsafaq. kalimi mutsafaq sama dengan yatamasa tan yusa. Okey okey. Betul Alhamdulillah. betul tak? Betullah. Betul. Ah betul, eh? nak kena tanya Ay ustaz kita sunannya terbalik tu. tu. Astagfirullahalazim <laughs> masya-Allah masya, Allah, masya okay. Allah. <laughs> Jadi sesungguhnya orang-orang hmm. yang menentang Allah dan rasulnya. Hmm. Ah, kalau kalau tadi kita sebut orang-orang kafir akan mendapat azab yang pedih. Sekarang Allah kata siapa yang menentang Allah dan rasulnya kubitu kama kubital ladina min qablihim mereka akan dihinakan sebagaimana orang-orang yang sebelum mereka telah dihina. Tuan-tuan, kalau kita baca di dalam al-Quran sejarah-sejarah para anbiya terlebih dahulu. Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam. Apakah senario yang berlaku selepas mana mereka didustakan? Apa yang berlaku tuan-tuan? mereka semua akan mendapat azab yang membinasakan azab yang menghinakan nabi nuh alaihi salam berlaku banjir besar kan yang mana menghancurkan semua manusia yang atas dunia kecuali hanya umat nabi nuh saja mereka yang beriman dengan nabi nuh dan juga binatang-binatanglah seperti yang kita kita tahu apa yang terjadi kepada firaun dan juga bala tentera dia firaun kan seorang yang ego sombong bongkak harta yang banyak kuasa yang memang hebatlah tu kan Ha, apa yang terjadi kepada Firaun dan bala tenteranya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Ha, dan banyak lagi kisah-kisah kalau kita baca dalam dalam Al-Quran bahawa umat-umat yang terdahulu dihinakan dan dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia mereka di, dibinasakan. Adakah ia terhenti di situ? Hmm. Tidak. Sampai di akhirat juga mereka akan mendapat azab yang terhina. Wa qad anzalna ayatin bayyinat. Mereka ini menentang perintah Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan Allah telah menurunkan bukti-bukti yang nyata. Ya. Jelas Al-Quran ini dia selari dengan fitrah seorang manusia. Logik akal akan membukti akan membenarkan segala ajaran Al-Quran. Hanya orang yang dikelabui oleh syubahat-syubahat, oleh pemikiran-pemikiran yang salah, mereka yang akan mendustakan Al-Quran. Kerana Allah menyebut bukti ini nyata. Ayat Bayinat, tak ada benda yang tidak nyata okay. Kan, tetapi kenapa Mereka hendak melanggar lagi Kenapa mereka hendak melawan lagi Walil kafirina adabun muhin Dan bagi orang kafir itu Ada azab yang, yang menghinakan Bila pada hari Kebangkitan Yaumaya ba'athuhumullahu jami'an Pada hari kebangkitan nanti Allah akan menceritakan Kembali apa yang mereka telah lakukan Ahsahullah wa nasuh balik Allah menghitung segala amalan yang mereka buat tetapi mereka melupakannya wallahu ala kulli syaiin syahid dan Allah Maha uh, menyaksikan atas segala segala sesuatu Ayat ini tuan-tuan kalau kita sebutkan di awal tadi Al-Mujadalah adalah sebuah surah yang menegaskan tentang keilmuan Allah Subhanahu Wa Taala dan keilmuan Allah Subhanahu Wa Taala boleh dilihat pada eh uh, kisah khawlah binti ta'labah tadi Allah. di mana Allah mendengar apa yang mereka bicarakan ha adapun kedua hmm. ayat yang terakhir, yang terakhir ni ayat yang kelima dan ayat yang keenam dia sebenarnya adalah muqaddimah hmm. untuk apa yang akan dibincangkan uh. Wah, pada Masya halaman Allah. yang ke ratus 43. Kan? Ha, jadi kalau tuan-tuan nak tahu apa dia, tuan-tuan kena oh, tonton My Quran Time nanti pada halaman yang ke 543 lah. Ya. Tetapi pendek kata apa yang kita boleh faham bahawa ayat ini menyebut bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ayat yang ke-6 tadi menyebut Allah akan mengkabarkan segala apa yang orang-orang kafir ini buat kan walaupun mereka buat benda tu dalam hmm. secara zahir Allah hmm. akan kabarkan ataupun mereka buat secara diam-diam hmm. Allah akan kabarkan Masya Allah. dan seperti mana yang saya sebut dia ada kaitan dengan ayat yang selepasnya hmm. insyaallah kita akan ceritakan yeah. dalam episod yang akan datanglah hmm. okey tapi saya nak bawa tuan-tuan ha saya nak bawa tuan-tuan kepada ayat wa wanasu Allah menghitung tetapi mereka melupakannya kadang-kadang hmm. kadang-kadang kita membuat satu perkara yang kita pandang remeh kan kita pandang remeh. Jadi kadang-kadang benda yang remeh itu seperti mana disebutkan oleh hadis Nabi SAW, ia boleh menjatuhkan oh. kita ke dalam api neraka. Kita lupa tetapi Allah sekali-kali tidak lupa ya. dan Allah menghitung. Jadi jaga-jaga dengan apa yang kita sebut dengan segala tindakan kita. Jadi untuk resolusi hari ini tuan-tuan. Untuk resolusi hari ini mungkin tuan-tuan boleh lihat di kaca di kaca skrin. Uh, yang pertama adalah kita memuliakan kedudukan ibu dengan menjaga kehormatan dan hak mereka. Uh, ini kita boleh nampak uh, pada ayat yang kedua uh -huh. yang dan yang kedua adalah larangan zihar terhadap isteri kerana termasuk perkara mungkar. Yang ketiga adalah segera bertaubat setelah tersedar daripada kesilapan dan jalani kafarah sesuai dengan apa yang telah disyariatkan. Ha jadi inilah apa tindakan ataupun resu, antara resolusi-resolusi yang kita boleh laksanakan hasil daripada tadabbur kita kepada ayat-ayat tadi. Jadi kita akhirlah ha, sesi tadabbur kita ni Ustaz kita berdoa ya, sikitlah. Ah ha, manalah tahu doa kita dikabulkan seperti mana seperti mana doa orang-orang orang-orang di Arafah kan. Ah ha, jadi pohon, mohon Ustaz tu bawa, bawa pimpin bacaan doa kita InsyaAllah allah Auz rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم يا الله ويا رحمن ويا رحيم أمبني لا دوسا دوسا يا الله أمبني لا دوسا دوسا كمي يا رحمن أمبني لا دوسا دوسا أيه أيه مسلمين مسلمات مؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين Ya Allah, wa Ya Rahman, wa Ya Rahim Jadikan kami anak-anak yang salih dan salihah Anak-anak mentaati perintah-Mu Ya Allah, menjauhi larangan-Mu Ya Allah, anak-anak yang menghormati Anak-anak yang berbakti Kepada kedua orang tua kami Ya Allah, rahmatIka, Ya Ar-Rahman, Rahimin Ya Allah, ya Tuhan, kami kurniakan pahala yang berga, berganda-ganda buat kami, ya Allah, buat ibu ayah kami, ya Allah. Jadikan kami anak-anak yang senantiasa memuliakan ibu ayah kami, ya Ar-Rahman Ar-Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin, Nabi'l-Ummi, Al wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuhu wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. taqabbalallahu minkum Minna minkum taqabbal ya karim. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memperkenankan doa kita semua tambah-tambah di penghulu segala hari ini. amin ya rabbal alamin dan kita terus nak mengajak ibu-ibu ayah-ayah dan kita semua untuk kita terus gerakkan tabung gerakan al-Quran untuk kita terus melestarikan al-Quran dalam kehidupan kita dan pastinya untuk kita melahirkan generasi al-Quran memayungi kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita berakhir, al-fadil Ustaz Dr. Besok merupakan hari penting Buat yeah. kita yang berada di tanah air yeah, betul. Yang tak bersama, yang tak berada di tanah suci Mohon nasihat daripada ha, doktor Tuan -tuan, Untuk kita semua ha, Jangan lupa lah esok ya. insyaAllah Kalau di Malaysia ini adalah tarikh tanggal 9, mm -hmm, 9 Jadi mm. jangan lupa untuk berpuasa ha, ha Itu dia Ah, takut orang terlupa. Banyak Betul. orang terlupa ustaz. Betul. Ha jadi jangan lupa lah ya. Okey. Okay. Kerana pahala dia sangat mesti memang Allah, Allah. Ah, dan pahala dia seperti mana dia sebutkan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dosa setahun Allah. Se sebelum dan setahun selepas. Puasa sehari dapat dua tahun pengampunan. Allah itulah. Moga-moga hmm. kita dimudahkan esok eh. Jadi kita berakhir di sini dahulu. Uh, My Quran Time pada hari ini jangan lupa untuk menyaksikan secara ulangan pada malam ini dan juga pada besok pagi My Quran Time baca, faham dan amal Jumpa lagi. Assalamualaikum. اللهم ارحمنا بالقران